Hai guys. Apa momen eh? Momen yang kita cikgu Azra dengan cikgu Azra. Dengan cikgu. Yalah. Momen yang kita momen yang best bagi kita orang. Jangan cikgu Azra, cikgu Azra sporty. Cikgu Azra sporty, penyabar, suka buat lawak. Maybe cara cikgu Azra tak nak bagi budak mengantuk sambil tu dia bercerita. Best saya suka cikgu Azra bercerita. Dia banyak guna formula yang mudah. Dia menggunakan formula yang kita orang mudah ingat. Macam menyanyi. Cikgu Azra juga mereka formula mereka lagu untuk macam matematik punya formula. Adik seorang adik. Adik tolak beca. Ada penumpang dua orang. Siapa yang duduk sebelah pembawa beca tukar tempat. Siapa yang duduk dekat belah kiri tukar simbol. Tukar simbol. Itu kaedah matriks. Hari segar dia cikgu Azra bagi motivation. Cikgu Azra macam dia penyabar aje mak bagi motivasi. Okeylah. Motivation dia sangat best lah. Memang terkesanlah kat kita orang semua. Cikgu Azra the best. Memang best. Cikgu Mat yang buat saya faham daripada saya daripada macam 30% naiklah juga tinggi dalam 70 tinggi kan tinggi kan. Sekejap lah orang nak cakap lagi. InsyaAllah lepas ni budak-budak cikgu saya pun dapat key kot. Saya kelas kan. Amin. Korang kena hargai cikgu Azra. Cikgu Azra best. Bye-bye. Siapa yang belajar cikgu Azra, hargai cikgu Azra. Sekejap lah orang nak cakap ni. Bawa cuba sabar. Hargai lah cikgu Azra. Cikgu Azra the best. Cikgu masa kelas cikgu Azra tak mengantuk. Korang rasa semangat. Rasa macam tak cukup masa pun ada. Betul. Belajar matematik ni tak cukup masa. Best. Daripada yang tak pandai boleh jadi pandai. Mungkin macam lepas Mika. Mungkin lepas ni kita tak boleh lupakan Cikgu Azra. Bila kita dah habis SPM nanti, mesti kita akan kenang jasa Cikgu Azra. Ya betul. Apa yang Cikgu Azra ajar. Cikgu Azra suka rakam kita orang. Lagi muka dia. Saya baru pesan Ewa. So, Wawa tak nak cakap. Wawa tak nak cakap. Wawa tak nak cakap. Cikgu Azra. Bukan Cikgu Mat. Cikgu Mat. Malu. Azra the best. Memang best sangat. Penyabar dia penyabar. Penyabar cikgu Azra. Dia tadi penyabar. Cikgu Azra penyabar gila. Budak mesti mana pun dia tak sabar. Hello. Hi. apa orang kata ni? Mau apa macam cara cikgu Azra apa motor. Kan? Hello, hi, macam itulah. Okay. Sebab dia tak nak bagi pelajar dia mengantuk. Okay lah studio. Tapi memang Cikgu Azra ni the best lah. Okay. Bye-bye. Bye-bye cikgu. Bye-bye. Terima kasih cikgu. Jangan lupa kita orang. Cikgu Azra.